dalam peristiwa Ahzab, apabila Madinah dikepung oleh tentera Ahzab. Ahzab ialah tentera bersekutu yang terdiri daripada kumpulan-kumpulan musyrikin yang disokong oleh orang-orang Yahudi Madinah. Mereka nak serang Madinah, yang kita baca kisahnya dulu. Lalu Nabi SAW suruh sahabat gali parit, kerana tentera terlalu besar, nak lawan tak boleh, duduk dalam parit, berkubu dengan parit, menyebabkan Madinah dikepung. Bila lama dikepung, sudah tentulah makanan jadi kurang. Kemudian orang-orang Yahudi yang duduk di Madinah belok. Orang Yahudi belok. Bila Yahudi belot, akhirnya Allah Ta'ala menurunkan pertolongan. Orang musyrikin pecah sama-sama dia. Lalu orang Yahudi nak berunding dengan Nabi SAW. Dan sanggup nak bayar hasil buah kerma di Madinah dengan jumlah yang banyak untuk menjadi makanan kepada orang Islam. Nabi kata, tanya pendapatlah sahabat-sahabat dia, apa pandangan kamu semua. Lalu orang Asar jawab, wahai Rasulullah, kami lama kening dah hidup dengan jasa orang Yahudi. Kami dah kelaparan dengan orang Yahudi ini. Kami bersama dengan Islam. Jangan terima dia nak beri buah kerma ni, walaupun kita dalam keadaan susah, wahai Rasulullah. Ini jawapan yang diberi oleh orang Madinah. Jawapan ini ialah di atas keimanan dan keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.